Assalamualaikum. Salam. Garut. Baik ah. Thank you. You orang buru naik. Bawah belakang tu kan buru. Boleh. Eh, lama tak nampak ikan ni. Taklah. Lama tak nampak lah. Ikan mengki tu. Aku ingat dah pupus lah. Masih ada. Ya, campak yang buruk dia. Sangat dia tak pipi. Tak nak ke? Tak lah. Nak buang eh? Sam dulu ya tadi. Alhamdulillah. Abang bang bang. Tidak tidak. Abang bang bang tolong saya. Masak tadi. Eru. Wah dia lagi ya. Masak minta apa? Minyak satu je nak dua. Panas lah tu. Ada? Eh tak boleh masuk video aja. Tarik dia. Tarik ke jauh. Apa tu ikan tu? Eh dia buang. Dia buang. Dia buang. Dua dah. Dua. Patutlah melendut. Wah. Ikan mak nenek. Ikan mak nenek. Kenapa lagi? Tak tahu. Dengan ikan apa tu? Ikan apa rumah nak tak? Ya, jangan buang. Masuk video. Ya, okey. Mari dapat. Tokak. Tokak ni. Tokak betina ni. Okey. Ya, tunjuk ikan tokak dapat. Okey, good. Akhirnya. Kalau dia menyanyi. Jangan lupa. Lompat. Wow. Imbatan. Wow.
makan. Eh. Dua-dua dia makan tu. Tadi mau apa sama? Mau punya. Dua-dua mata. Macam canggih ke tukar ni? Sama macam mau punya tadi. Double lah. Double mata kail lah makan. Tak kena berani ni lambat. Satu besar. Wuih. Besar tu nak try? Nak try? Masak lah. Hanya dia tepi. Kau nak tak? Of course. Oh, orang belakang diam aje. Belakang pula. Nak tak? Tak nak? Tak. Tak nak? Ni aku mesti tak pula. Awak diam je tak tukar? Oh. Tukar senyap je. Tak kena kita ke? Ah, terjampak laut. Terjampak laut lah. Wah, wah. Haa, kata kerapu. Kerapu bokok. Color dia color kerapu. Haa, oh, tu dia. Tapi nama dia nama lain. Nama padi. Padi tu. Orang tu dapat. Kecil. Putus ke lepas? Putus. Pinang, pinang. Pinang, pinang. Pinang, pinang. Jatuh je terus dengap. Wah, alhamdulillah rezeki. Kasih lidah.